Aduh, hujan. Sobek. Ih, hampir di celana susah. Banjir, tadi sekarang hujan ramai sekali. Ini banjir sekali, banjir. Jangan sakit. Banjir. Banjir, guys. Terbalik, Pak. Salam. Dalam restoran. Lebih parah ke sana nih. Yo. Ya. Kenapa? Pulang. Naik di auto sudah. Mar naik di auto. Mau lihat orang di tengah-tengah sudah. Ih, jangan. Nggak ada. Mudah-mudahan tak mau.